Assalamualaikum dan hai, selamat datang ke channel saya. Video kali ini saya nak kongsikan cara mudah dan awesome untuk buat wrap teks. Okay? Teks yang panjang dan mengikut bentuk objek atau imej yang kita mahukan. Anda dah bersedia? Jom! Okey, jom kita mulakan. Sekarang saya ada gambar seperti ini. Okey, di tengah ni ada model, dan sebelah kiri dan sebelah kanan ni adalah ruang kosong. So, kita nak buat wrap teks. Teks tu dia akan ikut bentuk ke bentuk badan model ni. Okey. Sekarang kita masukkan tajuk dulu. Katakanlah saya nak masukkan tajuk gaya lelaki. Okey, ini contoh sajalah. Okey, saya nak guna font font yang name. Okey, besarkan sikit. Okey, sekarang kita masukkan text box. Okey, sekarang text box ni dia ada satu saja. So sekarang ni kita nak divide kepada dua kolom. Okey, cara dia pergi ke type, area, type, options. Okey, tengok sebelah kanan ni ada columns ni. Okey, number 1. Sekarang ni satu kolom dah. So kita nak jadikan dia kolom. Tekan satu ke atas. Okey, kita tengok preview. Sekarang dia dah jadi dua kolom. Klik OK. Okey. Okay, sebelum saya nak gerakkan, nak letakkan text box ni di ruang yang sebelah sini, saya nak buat bentuk dia dulu. Okey, sekarang kita buat bentuk mengikut bentuk model ni. Okey, sama ada anda boleh gunakan pen tool ataupun pencil tool. Okey, dalam video kali ini saya nak gunakan pencil tool. Klik, kemudian drag. Okey, tak perlu detail sangat. Saya nak ambil bentuk badan dia sahaja. Okey, sekarang dah jadi satu bentuk untuk kita gunakan. Okey, sekarang pergi ke objek, teks, wrap. Klik pada make. Okey, sekarang ni bila anda klik pada text box ni, dia secara automatik dia akan ikut bentuk shape yang kita dah buatkan tadi. Okey. Okey, bentuk ni kalau kita rasa macam ni banyak sangat ruang kosong dekat sini ataupun tak sekata ni, kita boleh adjust. Dia akan ikut juga bentuk shape yang kita dah buatkan tadi. Okey. So, memang cepat dan mudah. Okey, ni kosong sini. Sekejap Okey, saya akan copy je lah. Saya nak bagi dia penuh sikit. Okey.
Okey, yang teks yang saya gunakan ni adalah teks dummy ya. Ini adalah contoh saja sebab saya nak tunjukkan bagaimana dia mengikut bentuk shape yang kita dah setkan tadi, ataupun kita buat wrap teks. Okey, dah pun siap. Alright, okay, ini ada satu cara. Okey, yang ni kita buat kolom. Okey, satu cara lagi ialah saya copy dulu. Okey, katakanlah tajuk ni kotaknya ni sebelah sini. Okey, kecilkan sikit. So color ni saya nak tukar lah. Okey, gunakan eyedropper ni. Saya akan gunakan warna yang ada pada gambar ni. Okey, so nak ada warna biru gelap sikit. Okey, sekarang masukkan text box, satu text box. Okey, bila saya pastekan teks yang saya copy tadi, paste ke sini. Kalau perasan dia ada kotak kecil ni, ada warna merah outline kotak kecil ni, ada tanda tambah ni. Okey, maksudnya lah ada lagi teks dalam text box ni yang kita tak nampak. Klik dalam ni, kita klik sebelah yang kosong ni. Okey, kita cuba penuhkan. Okey, sebagai sini ada kosong lagi, saya akan copy je dummy teks ni. Okey, supaya saya nak penuhkan bahagian ni. Alright, tadi kita dah buat bentuk shape ni, bentuk shape yang wrap text tadi tu. Okey, sekarang ni kita tak nampak efek dia kan, sebab dia berada di belakang teks ni. Okey, jika kita klik kanan pada shape ni, klik kanan, arrange, bring to front, pop, dia akan automatic teks ni akan ikut bentuk shape yang kita dah setkan tadi. Okay, so ini pun kita boleh adjust. Kita boleh gunakan ni direct selection tool ni. Kita nak ubah bentuk dia sikit dan adjust sikit pun masih boleh lagi. Dia still ikut juga bentuk. Okay, sangat senang dan mudah. Okay, alright, sembung sikit. Alright, okay, ada satu lagi cara. Kalau kita nak besarkan lagi space ni, so anda boleh pergi semula ke objek, text wrap dan juga text wrap options. Kat sini ada offset dia. Okay, klik pada preview ni. Sekarang offset dia ialah 1. Jadi kalau kita tambah lagi, so anda boleh tengok dia punya apa ni, ruang dia semakin besar dan teks tu dah akan ikut. Okay, so klik OK. Kalau anda tak nak besarkan lagi, so boleh buat seperti tadilah. Okay, dah pun siap. Okay, itu saja video saya pada kali ini. Jika bermanfaat, sila like dan share kepada kawan-kawan. Dan jangan lupa subscribe dan tekan butang loceng untuk mendapat notifikasi video-video yang akan datang. Jumpa lagi di video yang seterusnya. Saya Sahrizal Zulkuply. Salam.